sambal goreng Jawa. So ini antara bahan-bahan yang saya akan kisar. Saya masukkan 4 ulas bawang putih, 4 ulas bawang merah, sejumput udang kering, belacan ni saya ambil belacan bakar dan juga 1 inci halia. So mari kita kisar. Yang ini adalah yang saya kisar tadi. Dan lepas tu saya akan masukkan udang, kentang. Kentang ni kita kena goreng dahulu. Kacang panjang, pucuk ataupun tahu kering, suun yang telah direndam, carrot dan yang dipotong panjang, dan juga 1 inci lengkuas. Okey, saya tak masukkan tempe dengan tahu sebab saya tak suka. Pertama sekali kita masukkan minyak. Okay, minyak dah panas. Sekali kita gorengkan kentang ya. Minyak. Masukkan bahan yang kita kisar tadi. Masukkan batang serai. Pilihlah sama ada nak guna satu mangkuk santan boleh ataupun satu susu mangkuk susu cair pun boleh juga. Okay, masukkan carrot. Masukkan carrot, kita masukkan kacang panjang. Masukkan udang sebab saya ni penggemar udang. Masukkan pucuk ataupun tahu kering. Nak bagi carrot dan juga kacang panjang pun, jadi saya tutup sekejap. So, kita masukkan kentang yang kita dah goreng tadi. Ya, biasanya yang ni orang masukkan kentang dengan tahu dan juga tempe yang telah digoreng. Tapi sebab saya tak suka kentang, saya tak suka tahu dengan tempe, jadi saya cuma masukkan kentang sahaja. Ikut selera masing-masing lah . So last kali kita masukkan suun suun kita masukkan yang paling last sebab kita tak nak lama sangat kita masak dia, sebab takut nanti dia kembang. Sekali kita masukkan kicap sebab macam ada orang dia suka sambal goreng Jawa yang gelap So kalau nak warna gelap, kita letaklah kicap. Kalau nak warna cerah, tak payah. Okay, itu dia sambal goreng Jawa sebab saya tak guna ikan bilis, saya guna udang kering dan juga udang. Okay, so bolehlah kita makan dengan nasi empit dan juga rendang ayam. Masa untuk dah.